everyone, namaste, chajalo, it's me Gita Tamushio. This is my first video in YouTube. Asa cha tapaiharulai man parne cha. Yo vlog chai euta travel vlog jastai banaeko chu, reading janda banaeko ho. Keep on watching guys. Ani hamie aile chai gari park garna jandai chhau. Ani, apa yang saya doa kau yes, doa kau leo. Ani ready mau pergi, ani ready tahu Christmas night sebagai rasa pas tu lumai leo, entah ni jadi mana pura itu malai tu. Ini palma lekser pira kau sete feel boyo. Dai, kau tak ada nak buat apa tu? Aduh, ada yang dekat sana entah apa dia jadi mana boyo. Kau tahu, malah dia tak mesti jadi mana, dia tak mampu apa, malah sabi manusia lah jadi milih ni mon percaya. Kau tak itu tanya? Kau tak tanya? Ganyu, je tadi ganyu. Ini tadi kau nak ni mo? Tiha kau itu sih boleh rasa itu kau tu sama itu. Jadi after filter pasin, antara jadi ni macam kita ni, reo ramu aja. Terakhir sama nara ramu lagi na, ni kini kini na. Ini dah ni indah sah. Jadi ni leh orang sok nunsa, tapi ni Christmas ko. Christmas. Tola kicu orang ni, tola hari pun. Ini dah na. Tola, kira ni? Christmas tree dia tau. Christmas sama tu, ada yang mahu satu ni so, orang yang ada yang Christmas sama, lepas ni prepare pada macam ni, tu, jadi ni ni kalau dah hari so, hari musim kita ni pan mati hari malam, hari kerja ni jadi ni ni nak Christmas malam, tu jadi ni ni kalau ni kalau ni aku Christmas break tom tulis tangan tu, ni tu jadi ni ni tu ramu ni kalau kalau tu, jadi dah ni kos tu ramu. Kita ya, tuh kita tuh. Teromai lo. Lagi guys mana aja apa? Mana kita terawat mana aja nanti. Aja aja. Besok. Tapi pilihnya nengen nggak besok. Pilihnya tawaran slow musim mau tak kau itu kau lagi lagi yang mati ada sih. Kita motor tuh. Anjir sih mati. Kaya pag wala kiti ko yun, gusto lang na beauty ko yun, gusto lang na beauty ko yun. Diyos, alam na, boy, fresh, boy, na, boy, na.